Okay, hari ni kita nak belajar sesuatu kepada anak-anak. Okay, apa tadi yang Zikri download? Ulang balik Zikri. Cepat. Cap. Cap code. Okay. Cap code. Cap code. Razik. Cap code. Tanda tadi Zikri ada cakap apa tadi? Cap cut. Okay, Along. Sabar. Belum. Cap cut. Okay, Along. Kapur. Cepatlah. Kapu. Kapu. Sama kentut. Sama kentut. Ulang balik. Kapu. Ha? Kapkut. Okay, Razik. Capcut. Okay. Zikri apa tadi? Kekut. Apa? Capcut. Baba, apa jawapan ni? Sebetulnya apa, Baba? Tak, apa benda? Okay, Baba, tunjukkan. Sabar, ya betul, apa? Capcut. Okay, Baba, apa yang saya download ni, Baba, nama dia? Capcut. Capcut. Itulah jawapan dia. C-A-P-C-U-T. Capcut.